Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera saya ucapkan kepada semua. Thank you very much buat masih lagi sudi view video-video aku dekat dalam YouTube channel ni, dan terima kasih sebab sudi subscribe. Yang boleh subscribe tekan butang merah yang dekat bawah tu, dan jangan lupa tekan juga butang notification supaya anda tidak ketinggalan aku punya video dekat dalam YouTube channel ni. Okey, hari ni berbeza sedikit saya punya reaction video. Saya akan ulas sedikit berkenaan dengan isu yang kita lihat semalam. Okay? Sebagai seorang yang beragama Islam, setelah 33 tahun saya hidup ini, kali pertama saya dipertontonkan dengan peristiwa seperti ini. Okay? Di mana Kaabah sunyi daripada orang-orang sekeliling yang mengerjakan umrah dan tawaf. Dan bila kita lihat situasi seperti ini, sebab bila kita tengok Kaabah itu sendiri sudah menimbulkan rasa nikmat. Bila melihat Kaabah, rasa ketenangan walaupun tidak berada di tempat tersebut, tetapi kita rasa tenang bila lihat orang mengerjakan ibadah. Itu adalah satu nikmat yang Allah bagi kepada diri kita sebagai seorang yang beragama Islam. Tetapi melihat situasi ini adalah disebabkan oleh jangkitan satu virus, iaitu yang seperti semua sedia maklum, iaitu coronavirus yang memakan nyawa seramai 3,000 lebih orang sudah meninggal akibat daripada virus ini, dan 90 lebih ribu orang yang dijangkiti, dan masih aktif yang berada dalam keadaan kritikal ada 6,000 lebih orang, dan yang masih dijangkiti ada 60 lebih ribu orang. So kita lihat situasi ini merupakan situasi yang sangat-sangat menyedihkan sebenarnya. Tapi sebagai seorang orang Islam, pada 5 hari bulan yang pada semalam kita lihat situasi seperti ini, kita rasa sangat sebab dan sedih. Tapi ini adalah cara atau kepulan biasa yang berlaku di Mekah, sebab antara negara-negara yang dijangkiti, antara yang tertinggi adalah daripada Iran. Yang pertama daripada China, yang kedua daripada Itali, yang ketiga daripada Iran, dan banyak negara-negara Eropah yang sama dijangkiti coronavirus, novel coronavirus. Dan mereka katakan ini merupakan gelombang kedua coronavirus, tapi pada saya gelombang pertama pun belum habis, tapi dah sampai gelombang yang kedua. Ini outbreak, seluruh rakyat Malaysia sudah diingatkan untuk tidak dinasihatkan untuk tidak pergi melancong ke negara-negara yang mendapat infection ini, terutama daripada Korea, daripada Jepun dan negara-negara sekitarnya. Tapi kalau tidak dapat elak akibat daripada pekerjaan dan memerlukan mereka untuk pergi ke sana, bila sampai daripada negara-negara tersebut, mereka kena dikuarantinkan selama 14 hari. Dan self awareness itu sangat penting. Kalau katakan terdapat simptom-simptom yang menunjukkan mereka ini demam atau everything, mereka kena pergi sendiri jumpa doktor dan minta dikuarantinkan dekat hospital dan menerima rawatan. Tetapi apa yang kita dapat belajar melalui peristiwa-peristiwa seperti ini, antara beberapa faktor. Tetapi saya tidak mahu berhujah atau menggunakan ayat Al-Quran everything, kalau saya bukan orang yang mahir dalam bidang tersebut. Tapi sebagai seorang orang Islam, adalah kepentingan kita untuk menyampaikan kebenaran dan mencegah daripada kemungkaran. Benda yang kita dapat belajar daripada sesuatu, sebab saya sendiri seorang yang pemikir, dan walaupun orang tidak ambil kisah atau tidak ambil peduli tentang hal ini, tapi saya tetap nak sampaikan apa yang saya rasa perlu untuk saya sampaikan. Kita tengok video ini sama-sama, dan nanti sebentar lagi saya akan ulas ataupun bagi pendapat saya, pandangan peribadi saya. Yang baik anda ambil, yang buruk anda buang ke tepi. Setuju, Alhamdulillah. Tidak bersetuju pun tidak menjadi masalah buat diri saya. Kita tengok sama-sama video ini. Kalau kita lihat video ini, yang kita tengok, di bahagian tepi tu masih ada individu yang melakukan tawaf. Sebab center bukan bahagian ini saja yang dibenarkan untuk orang tawaf, tapi pusingan tawaf itu semakin jauh daripada Mekah, daripada Kaabah itu sendiri. Kalau anda lihat, makin jauh jaraknya, apa dia punya kelebihan ataupun perjalanan dia semakin berat untuk orang menjalankan atau melakukan benda tersebut. Tapi daripada segi kiraan ibadah itu sendiri, semakin jauh kita cuba untuk menyelesaikan hal tersebut.
InsyaAllah untuk mereka yang berusaha untuk menghabiskan tawaf tersebut, walaupun dia dalam jarak yang sangat-sangat besar dan sangat jauh, saya doakan orang-orang sekeliling dia yang mengerjakan umrah yang masih lagi tawaf mengelilingi Kaabah itu sendiri, mendapat pahala yang berlipat-lipat kali ganda dalam keadaan kesukaran sebagai seorang Islam itu sendiri untuk mengerjakan ibadah. Saya anggap itu sebagai satu hikmah yang berlaku. Dan kalau kita tengok video ini, kalau kita tengok video yang dekat atas ni kita tengok mereka sedang menjalankan pembersihan sebab kuman yang coronavirus ini walaupun dalam bentuk sentuhan ataupun ludah atau everything masih lagi bertahan walaupun dalam keadaan yang panas ataupun sejuk sekalipun, tetapi masih lagi boleh menjangkiti manusia lain. Dan kita lihat dekat sini, saya rasa ini adalah solat mereka yang berada dekat luar. Kita rindu nak pegang Kaabah, kita rindu nak tengok dalam Kaabah dalam keadaan yang penuh. Sebab Kaabah tidak pernah sunyi daripada umat-umat manusia atau hamba-hamba Allah yang menjalankan ibadah umrah ataupun sekadar bersolat ataupun sembahyang dekat sana. So ini antara video-video, petikan video ini daripada yang saya tengok daripada YouTube. Dan bila kita lihat situasi seperti ini berlaku dalam dekat Mekah, apa yang kita boleh belajar dan apa yang kita boleh nilai hikmah dia daripada hal ini. Ibadah itu adalah satu daripada nikmat yang Allah bagi kepada diri kita. Kenapa kita panggil sebagai nikmat sedangkan kita yang mengerjakannya? Kerana ibadah yang kita kerjakan sebagai asas solat mendatangkan ketenangan dalam jiwa setiap insan yang mengerjakan solat tersebut. Dan ibadah ini merupakan nikmat yang Allah bagi kepada orang-orang Islam. Kepentingan untuk kita meningkatkan amal ibadah kita, sebab apa yang berlaku di sekeliling kita sekarang, kita lihat coronavirus ini bukan hanya melumpuhkan daripada segi kesihatan umat seluruh dunia, akan tetapi turut sama menjejaskan ekonomi dunia. Sebab negara-negara besar seperti China, Itali, negara-negara Eropah banyak terjejas akibat hal ini. Aktiviti pelancongan pun tidak dapat dilakukan dengan baik, hanya sekadar kerana virus yang kecil yang tidak nampak di mata manusia tetapi boleh membunuh dan boleh menjejaskan orang-orang ataupun benda-benda hidup di sekeliling kita. Dan semua orang berada dalam keadaan yang tidak tenteram. Jiwa dia ditarik sakinah yang ada dalam jiwa mereka, ketakutan untuk berhadapan dengan situasi ini. Jangan katakan anda, saya sendiri berhadapan dengan situasi yang sama di mana saya rasa takut untuk menjalankan pekerjaan saya sebab saya melibatkan orang awam, walaupun saya cuma melibatkan orang Malaysia. Tetapi ada juga orang Malaysia sekarang yang dicangkiti terus, dan bukan melalui mereka yang datang daripada China kena jangkitan, tidak, tapi dicangkiti terus. Daripada mana mereka dapat jangkitan pun kita tidak pasti apa yang berlaku, dan kita tak dapat nak elak benda ini. Benda kedua yang kita boleh belajar daripada hal ini adalah setiap ujian yang Allah bagi buat semua hamba-Nya, tidak kira lah orang Islam ataupun bukan Islam. Ini menunjukkan hikmah dia apa. Kita belajar bahawa Allah itu maha berkuasa, maha memiliki dan maha mengatur, dan kita tidak dapat nak elak kalau Allah cakap kun fayakun, maka jadilah dia apa-apa yang Allah kehendaki. Dan siapa kita untuk menindakkan takdir yang telah ditentukan oleh Allah buat kita sebagai satu ujian untuk orang Islam. Jadi jangan marah dengan benda tersebut. So saya ada tengok satu video yang mempamerkan, saya tak tahu benda ini betul ataupun tidak, ada rakyat Singapura yang belajar dekat London dipukul akibat daripada ketakutan manusia tentang coronavirus ini tadi. Dan kalau rakyat di Singapura mereka beli barang, panic buyer,
Okay, dan bukan hanya dekat situ saja, dekat China pun sama, dekat mana-mana tempat yang terjejas dengan hal-hal coronavirus ini tadi, kita lihat situasi dia, manusia menjadi sangat-sangat takut dan traumatik. Tapi sebagai seorang Islam, kita harus bertenang. Okay, tapi dalam masa sama menjaga juga, mencegah juga. Tetapi tenanglah, sebab ini ujian yang diberi oleh Allah kepada kita. Dan bila Allah yang memberi ujian, tidak ada apa-apa lain yang boleh mengubah ujian tersebut kepada nikmat dan hikmah. Di sebaliknya adalah Allah sendiri. Okay, Allah itu yang berhak untuk memberi, dan Allah itu juga yang berhak untuk mengambilnya semula. Okay. Yang ketiga, anggap apa yang berlaku dekat dalam dunia kita sekarang, kita bukan cakap dekat Malaysia saja, dekat seluruh dunia, adalah satu bentuk teguran yang diberi oleh Allah kepada semua umat manusia. Okay, dihantar coronavirus, dia tengok umat Islam, okay, di India tidak lagi tidak berada dalam keadaan yang tenteram, dianiaya. Sedangkan hal-hal seperti ini sudah lama berlaku dekat orang Islam di India. Akan tetapi bila umat Islam di India ini dianiaya, media massa kita sangat meluas, dan kita dapat tengok sendiri penganiayaan yang dilakukan oleh orang Islam, oleh orang yang bukan Islam kepada orang Islam dekat sana. So semua manusia dekat dunia ini melihat dan memandang ke arah situ. Okay, dan kita dapat belajar sesuatu daripada ujian tersebut, daripada teguran yang Allah bagi kepada umat manusia. Betapa sabarnya Allah kepada kita, walaupun kita tidak mengerjakan ibadah-ibadah dengan cara yang baik, belum lagi sampai ke tahap kita menolak kemungkaran dan mengelak daripada kemungkaran itu berlaku. Tetapi Allah ini sangat sabar. Okay? Sabar dengan umat manusia yang terlalu bongkak dan sombong dengan nikmat yang dia beri. Bila Allah tarik nikmat-nikmat tersebut, kita menggelapah, kita resah, kita tidak tenang. Okay, sebagai orang Islam, kita seharusnya tenang dan menerima keadaan tersebut dengan cara yang kita reda dengan ujian tersebut, dan cuba untuk mengelakkan daripada hal-hal seperti ini sama-sama terjadi. Okay, sama-sama jaga antara kita. Bukan hanya orang Islam saja, kita jaga juga mereka yang bukan beragama Islam. Okay, so benda keempat, kita masih kurang untuk dari segi menyampaikan kebaikan dan mencegah kemungkaran. Ada yang cakap apabila saya buat video atau reaction atau menyampaikan aib orang lain, sedangkan orang tidak dengar konten apa yang saya sampaikan dalam video tersebut, ini adalah untuk mencegah atau belajar sesuatu daripada hikmah apa yang berlaku pada kehidupan orang lain, supaya kita dapat tahu bahawa apa yang berlaku pada kehidupan orang lain, kita sebagai orang yang memandang, melihat benda tersebut akan mendapat hikmahnya. Apa hikmahnya? Adalah kita belajar untuk memuhasabah diri. Okay? Belajar untuk mendengar suara hati kita sendiri. Okay? Belajar untuk mengelak daripada benda itu terjadi. Tapi saya tidak jadi masalah untuk saya kalau orang cakap saya buka aib orang, Allah nanti akan binasakan anda sebab buka aib orang. Tidak menjadi masalah sebab saya tahu niat saya apa. Okay? Dan saya harap anda pun dalam keadaan yang sama. Sampaikanlah ilmu walaupun hanya sebaris ayat. Kalau kita nak tunggu kita sempurna baru nak tegur dan nasihat orang lain, sampai bila pun manusia tidak akan pernah sempurna. Sampai bila pun bila anda cari ilmu tu, ia seperti setitis air lautan, air dekat lautan. So makin anda cari, makin anda rasa kekurangan. Jadi sampaikanlah apa yang anda tahu dan apa yang anda rasa tersebut kepada orang yang berada di sekeliling anda. Tapi pastikan apa yang anda sampaikan itu adalah benda yang betul, dan betulkan kembali niat yang ada dalam diri anda. Okay? Dan kelima, setiap yang berlaku dekat sekeliling kita ada hikmah yang tersembunyi. Okay? Dan saya jenis orang yang pemerhati, dan saya jenis orang yang suka berfikir. Walaupun sekecil-kecil perkara, Inggeris sebesar-besar perkara, saya suka berfikir. Sebab minda dan otak yang diberi oleh Allah, akal yang diberi oleh Allah, dia tentu ada kegunaan dia. Bila kita banyak berfikir,
tetapi fikiran kita bukan ke arah yang benda-benda yang negatif, vibe negatif, tapi kita fikir ke arah yang lebih positif, insya-Allah kita akan dapat kebaikan daripadanya. Okay, kita cari hikmah apa yang kita boleh belajar. Benda ini tukar daripada yang kita nampak sebagai seorang pandangan, apalah sangat pandangan sebagai seorang manusia, bila kita nampak benda itu sebagai benda yang sangat buruk, sangat tidak cantik, tetapi pada Allah ia merupakan benda yang sangat cantik, benda yang sangat elok. Okay, setiap apa yang diaturkan oleh Allah itu sangat sempurna, apa yang diaturkan oleh Allah itu sangat tinggi nilai hikmah dia. Okay, siapa kita manusia untuk menindakkan hal tersebut. Yang keenam, okay, Allah suka bila kita banyak berfikir, tetapi fikiran kita bukan ke arah yang negatif, bukan mempersoalkan, tapi belajar tentang apa yang berlaku. Okay, belajar sesuatu, mencari hikmah yang baik tentang apa yang berlaku. Contoh, kalau berlaku kematian, sebab kita tengok belajar sejak semenjak ini ramai di kalangan orang-orang muda yang meninggal dalam usia yang masih 30-an, masih 20-an sudah meninggal. Kadang ada belasan tahun dah meninggal. Bayi yang baru dilahir pun ada yang meninggal. So kita belajar daripada hal-hal tersebut. Okay, kita nampak kematian itu adalah benda yang tidak baik, benda yang menyedihkan, benda yang menyakitkan perasaan, kehilangan orang yang kita sayang. Namun bila kita belajar hikmah daripada kematian tersebut atau kehilangan tersebut, kita tahu bahawa semua yang ada dalam diri kita merupakan milik Allah semata-mata dan bukan hak kita. Okay? Suami, anak-anak, keluarga dan apa pun yang berlaku dalam kehidupan kita, apa yang kita ada, yang kita rasa kita milik kita, bila diambil, kita rasa marah, kita rasa sedih. Akan tetapi kita tak seharusnya merasa seperti itu, kerana tidak ada sesuatu pun, malah diri kita sendiri bukan milik kita, bukan hak kita. Dan siapa kita untuk mempersoalkan apa yang telah Allah tentukan untuk kita. So kita belajar untuk redha atas keadaan tersebut dan terima benda ini sebagai ujian dan aturan yang dibuat oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, yang ketujuh, ini doa saya untuk semua orang manusia di seluruh dunia, tak kiralah orang Islam atau bukan Islam. Okay, semoga kita belajar daripada hikmah-hikmah yang berlaku dan moga kita dapat kehidupan nikmat, kehidupan yang baik, okay, keamanan, ketenteraman jiwa dan kesihatan yang baik. Okay, dan harap coronavirus ini adalah satu teguran sedikit sekejap oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan memberi ruang dan peluang untuk kita melihat Kaabah ini bukan dalam keadaan kosong. Dan saya tidak mengharap ini saya mengharap ini kali pertama dan kali terakhir saya memandang Kaabah dalam keadaan kosong seperti ini. Okay, of course bila melihat Kaabah dalam keadaan penuh, hati kita tenteram, hati kita tenang, hati kita sebab bila melihat orang tawaf di sekeliling Kaabah itu dalam keadaan yang penuh, manusia, umat Islam daripada seluruh dunia yang berkumpul dekat sana. Okay, dan saya tidak mahu memandang benda ini lagi. Okay, tahun-tahun yang akan datang. Okay, hati saya sebab bila lihat keadaan ini. Okay, dan I think that's all for me. Thank you very much for watching and then have a good day. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera saya ucapkan kepada semua. Bye bye.